Assalamualaikum dan kembali lagi anda bersama saya Fizah Rudin. Hari ini saya ada satu lagi tips menarik daripada Amazon My, iaitu bagaimana menggunakan fungsi Samsung DeX yang disertakan pada sebuah Galaxy Note 9. Jadi pertama sekali anda lihat konfigurasi kami hari ini ialah menggunakan sebuah monitor ultra wide dengan sambungan secara USB-C. Jika ada monitor USB-C ini, anda sambungkan saja terus pada port USB-C di bawah Galaxy Note 9. Dan dalam masa lebih kurang 1 ataupun 2 saat, skrin akan menyala dan mode ini akan diaktifkan secara automatik. Jadi akan menerima beberapa notifikasi mengatakan use genuine Samsung DeX. Jadi ini saya harus nyatakan pada awal bahawa jika anda mahu menyokong resolusi Quad HD untuk DeX, anda perlu membeli penyesuaian khas yang dijual sendiri oleh pihak Samsung. Jika anda macam saya gunakan sambungan USB terus daripada monitor kepada sebuah Note 9 sekarang tanpa penyesuaian, resolusi dihadkan hanya kepada Full HD sahaja. Dan menarik sekali, anda juga boleh menukar resolusi. Jadi, hari ini tip pertama ialah bagaimana mengubah resolusi pada sebuah Samsung DeX. Jadi, anda lihat pada bahagian kiri skrin terdapat banyak pilihan. Terdapat satu pilihan namakan Settings. Pilih Settings. Kemudian, bahagian atas sekali terdapat satu pilihan diberi nama sebagai Samsung DeX. Dan ada satu pilihan Screen Resolution for Samsung DeX. Anda boleh lihat sekarang ada Full HD, HD Plus, Auto Select atau WQHD yang pada waktu ini tidak boleh kami pilih kerana tidak menggunakan penyesuaian khas yang disertakan oleh pihak Samsung. Jadi sebenarnya boleh lihat sekarang, satu kekurangan yang jelas ada pada Samsung DeX ialah tidak menyokong resolusi 6219, hanya menyokong sehingga 189 sahaja. Apabila anda dah set up macam ini sekarang, anda mungkin bertanya bagaimanakah saya menyambung aksesori kepada sebuah DeX untuk menjadikannya sebuah desktop yang boleh digunakan untuk melakukan kerja. Jadi, saya katakan tadi monitor saya adalah sebuah monitor USB-C. Jadi, apabila anda menggunakan sebuah monitor USB-C, aksesori yang disambungkan kepada monitor dan juga kepada telefon akan secara automatik boleh menyokong sebarang sambungan USB. Di belakang monitor ini ada 3 USB port. Jadi saya menyambungkan satu port untuk mouse dan satu lagi port saya sambungkan untuk papan kekunci yang menggunakan infrared. Jadi sekarang apabila disambungkan secara begini, anda boleh mengubah sebuah telefon pintar menjadi sebuah desktop. Jadi bagaimana pula sekiranya anda menggunakan sambungan biasa saja, tidak ada USB-C, tidak ada monitor USB-C, anda boleh lagi menggunakan sambungan secara HDMI menggunakan penyesuaian biasa. Tetapi apabila menggunakan mode tersebut, anda tidak boleh menyambungkan sebuah mouse ataupun sebuah papan kekunci yang tiada sokongan Bluetooth. Anda perlu sebuah aksesori Bluetooth untuk menggunakannya secara begitu. Sekiranya tidak, terdapat satu option, satu lagi tip untuk hari ini, iaitu use your phone as a touchpad. Gunakan telefon pintar sebagai touchpad. Jadi sekarang, skrin Galaxy Note 9 ini sekarang bertukar kepada warna hitam dan apabila saya menggerakkan jari, ianya kini menjadi sebuah touchpad. Walaupun pada posisi menegak sekalipun, ia masih lagi boleh berfungsi sebagai sebuah touchpad. Jika saya mahu menggunakan telefon ini sebagai telefon biasa, tidak menggunakan touchpad, tekan balik butang home dan sekarang anda boleh menggunakan telefon seperti biasa tetapi DeX masih lagi boleh berfungsi. Apa lagi yang boleh anda lakukan dengan menggunakan Samsung DeX? Okey, pertama sekali, menarik sekali walaupun ia menggunakan sistem operasi Android, tetapi pelbagai fungsi-fungsi yang anda temui pada sebuah komputer desktop Windows masih lagi disokong oleh Samsung DeX. Pertama sekali, jika saya tekan butang Windows pada papan kunci, saya secara automatik dapat melancarkan talian aplikasi. Jadi, lihat sekarang, saya tekan Windows dan saya akan boleh memanggil ke semua aplikasi-aplikasi yang ada pada telefon ini. Dan sekali lagi, saya sambungkan kepada sebuah tetikus, scroll mouse pada tetikus boleh digunakan untuk memilih antara skrin. Jadi saya tak semestinya perlu tekan pada arrow yang ada pada skrin. Saya boleh lakukan scroll mouse dan aplikasi akan ditunjukkan mengikut apa yang ada di dalam peranti. Dan mungkin anda tertanya-tanya, macam mana nak tahu aplikasi manakah yang direka khas dan khusus untuk Samsung DeX? Jadi apabila anda melancarkan talian aplikasi, terdapat satu pilihan pada bucuk atas sebelah kiri, Apps for Samsung DeX, dan jika anda menekannya, pihak Samsung akan menunjukkan ke semua aplikasi yang telah dioptimasikan untuk penggunaan pada Samsung DeX. Baik, macam sekarang anda mahu jadikannya sebagai sebuah komputer. Pastinya kalau kat komputer kita ada beberapa tetapan, kita nak letak aplikasi di desktop. Macam mana saya nak letakkan
aplikasi tersebut di desktop terus. Jadi tak perlulah setiap kali saya nak lancarkan aplikasi, saya kena tekan butang Windows. Jadi mudah saja sebenarnya. Katakanlah saya ingin meletakkan Google Photos di sini, saya hanya perlu right click, add shortcut to home. Jadi sekarang aplikasi tersebut telah terletak pada desktop. Dan pada waktu yang sama, jika anda nak melakukan sort, anda boleh custom order, name A kepada Z ataupun type. Jadi ini sama seperti desktop Windows yang saya yakin kerap anda gunakan. Jadi ini mungkin fungsi yang agak mudah untuk anda lakukan untuk mengubah desktop mengikut customasi anda. Baiklah, terdapat lagi satu fungsi yang saya rasa diambil daripada Windows, iaitu jika anda melancarkan beberapa aplikasi. Anda boleh lihat sekarang ada beberapa aplikasi yang saya dah launch pada sebelum ini. Jadi kalau saya nak switch between app, saya hanya perlu tekan alternate tab dan terdapat beberapa aplikasi yang telah saya lancarkan sebelum ini. Jadi tadi saya dah dengar muzik, saya dah lancarkan Spotify, saya nak pergi Chrome, alternate tab, dan aplikasi tersebut akan launch seperti sebelum ini. Jadi anda lihat sekarang, apabila saya gunakan mode desktop, secara automatik laman akan memilih untuk dipaparkan seperti pada desktop dan bukannya versi mobile. Jadi macam saya suka melakukan kerja, saya gunakan WordPress dan segalanya, ia boleh memaparkan antara muka yang saya dah biasa gunakan pada sebuah komputer desktop walaupun saya menggunakan sebuah telefon pintar. Jadi tidak ada kesukaran untuk berubah daripada antara muka desktop ke antara muka mobile kerana nampaknya disokong antara muka desktop. Jadi lakukan kerja sama sahaja seperti menggunakan sebuah komputer Windows. Jadi anda mungkin tertanya, sekarang dah ada dalam mode desktop, macam mana saya nak tengok saya punya notifikasi? Jadi jawapannya mudah sahaja. Jika anda lihat pada bahagian bawah skrin, terdapat sebuah talang pada bahagian kiri dan sebuah talang lagi pada bahagian kanan. Jadi jika saya konsentrate pada bahagian kanan ini, terdapat satu butang di sebelah ikon bateri. Jika saya tekan butang sini, pertama sekali, ini adalah untuk melancarkan quick setting. Jadi kalau saya nak aktifkan wifi ke, sound, bluetooth dan segalanya, saya hanya perlu menekan butang ini. Dan di sini juga, katakanlah anda tidak mahu menggunakan sistem speaker yang ada pada monitor, saya boleh pilih display device ataupun mengeluarkan bunyi pada peranti sekarang. Ini adalah fungsi yang dipanggil sebagai quick setting, iaitu ikon di sebelah bateri. Jadi untuk notifikasi pula, bergerak sikit ke tepi, ada sebuah ikon berbentuk 3 titik dan jika saya tekan, kalau saya hover sekalipun macam ini, dia akan memaparkan butang, memaparkan yang itulah sebuah notification. Jadi tak perlu risau, mungkin anda akan kata anda tak biasa dengan ikonografi yang digunakan oleh DeX. Sebenarnya jika kita hover menggunakan mouse, semuanya akan diberitahu dan apakah fungsi tersebut. Jadi notification, saya tekan dan semua notifikasi yang saya terima ketika saya menggunakan telefon ini sebagai sebuah desktop boleh dipaparkan dengan mudah dan saya boleh gunakan mouse untuk scroll sehingga ke bawah ke semuanya yang ada. Jadi katakanlah anda sebenarnya dah melancarkan pelbagai aplikasi dan anda rasakan sekarang agak semak dan macam mana saya nak kembali mula kepada desktop dengan pantas. Jadi sekiranya anda mempunyai papan kekunci yang ada butang home macam yang saya gunakan sekarang, tekan saja butang home dan desktop akan dipaparkan secara automatik. Tekan balik semula butang tersebut dan anda akan kembali kepada skrin sebelum anda kembali ke desktop sebentar tadi. Seperti biasa, jika anda menggunakan sebuah desktop, anda mungkin nak design wallpaper anda sendiri. Mungkin design wallpaper yang digunakan atau disertakan oleh pihak Samsung ini mungkin tak menarik bagi anda. Nak ubah, senang saja. Right click, wallpaper for Samsung DeX. Kini terdapat beberapa pilihan, macam ada default sebanyak 4 wallpaper, tapi anda sebenarnya boleh juga menggunakan gambar sendiri jika anda mahu. Jadi katakanlah saya ingin menggunakan gambar yang saya ambil ketika santai contohnya, saya akan scroll cari gambar yang saya suka. Gambar-gambar yang mungkin lebih menarik daripada yang digunakan oleh pihak Samsung. Gunakan di sini, home and lock screen. Dan wallpaper telah berubah. Sekali lagi, tekan lagi, gunakan default jika nak, home and lock screen. Sistem akan menunjukkan preview macam mana rupa desktop dan juga bagaimanakah rupa lock screen. Set as wallpaper. Dan kini
anda mempunyai sebuah wallpaper yang saya rasakan lebih sesuai dengan jiwa anda. Baiklah, memandangkan DeX ini masih lagi tidak disokong oleh kesemua aplikasi yang ada pada Android, jadi terdapat beberapa fungsi yang diletakkan di bawah Samsung DeX Lab. Jadi antaranya, jika anda pergi ke sebuah talang perbankan ini, ada satu ikon berbentuk balang dan bila anda mengaktifkannya, terdapat Samsung DeX Labs. Jadi ada dua pilihan diberikan. Salah satunya ialah Force Apps to Resize. Jadi jika anda mengaktifkan Force Apps to Resize ini, aplikasi-aplikasi yang sebenarnya tidak direka untuk DeX boleh dipaksa untuk dipaparkan dengan skrin yang besar. Contoh terbaik saya rasakan ialah contohnya macam app Netflix ya. Jadi bila anda lancarkan untuk kali pertama, ianya tidak dipaparkan dengan betul. Jadi dia boleh saya tekan ni, dia akan cakap restart app to change the size of this app. Dia akan berikan amaran, tekan saja butang restart, dan apabila ia dilancarkan semula, app ini sekarang, aplikasi Netflix kini boleh memaparkan kandungan pada skrin besar tanpa masalah. Jika anda tidak aktifkan fungsi ini, ianya tidak akan mampu untuk memaparkan aplikasi pada saiz besar. Jadi saya sarankan untuk anda mengaktifkan fungsi Samsung DeX Lab tadi untuk menikmati aplikasi tertentu yang tidak direka untuk digunakan pada DeX pada asalnya. Baiklah, inilah tip-tip yang ada yang saya rasakan amat berguna bagi mereka yang tak biasa menggunakan Samsung DeX pada sebuah Samsung Galaxy Note 9. Jadi seperti biasa, jika anda suka video ini, sila like. Dan satu lagi tip terakhir yang sesuai saya rasakan untuk digunakan sebagai penutup video ini, iaitu macam mana nak kunci tak berhenti. Jadi tekan saja ikon yang diberi nama sebagai lock phone, tekan, dan sekarang telefon terkunci dan orang lain tidak boleh mengakses kandungan peranti anda dan tak boleh gunakan DeX tanpa kebenaran anda. Baik, sekian terima kasih. Jumpa anda di video seterusnya.